Hi guys, so today I nak buat sikit room tour dekat my college, KPM Mara Bandar Penawar, Johor. So let's go. So basically, bilik dia besar, boleh mampat katil. Haa, besar kan? That one is my bag, the pink one. All pink. Luckily, the room colour also pink. So, yeah. Tengok, that's my bag, my bantal. And this side is my major study. I put my things there, sikit je tak banyak. Yang lain, I put dekat kita orang punya amat. So, yeah, macam meja biasa je, meja-meja belajar. That one my luggage, my baldi things. Okay. So, yang ni side my friend. This corner purple tau. Everything must be purple. Tapi ada warna pink tu. Kenapa tu ni? Kenapa? And I punya side, dia warna pink. Dia punya side, warna purple. Kawan I punya side pula, colour kelabu tapi dia pada orange. Okay, so yeah, I will let you guys see the side of our... Oh yeah, that one is our balcony tau. Untuk kita orang jemur baju ke, sitar-sitar kain ke. Don't worry, dekat KPM ni dia ada dobi. So, if baju ke tak kering, korang boleh pakai dryer. So, plan je, tak hias lagi. Ni almari dia besar kan, sangat besar. Atas tu dia ada kompartmen tapi kita orang tak sampai, tinggi sangat. I pun kalau naik kursi saya tak sampai. So almari dia sangat-sangat besar, later I show you. Tengok, I nak reach atas pun tak boleh tau. Kalau I pakai kursi boleh, cuma boleh dekat first line je. Ke atas tak boleh letak. So, I selalu buat video kat sini. Sini je stand yang macam sangat-sangat orang kata sesuai untuk I letak phone I. And so dia akan jadi macam ni. Hi. And one more thing, if korang macam dapat yang side kita orang ni kan, side sebelah menghadap ke college, korang boleh nampak view yang sangat-sangat-sangat cantik. I show you. So this is what the view like. Kita orang kat block B tau. That one lecturer punya rumah. Belah situ blok A, kita ambil blok B. Yang kuning tu surau, kita ambil surau. Sebelah sana pula blok lelaki. So, belah situ ada padang petang. So, mana-mana yang pelajar-pelajar main petang, dia boleh main. So, macam ni, kita orang punya sim. Taklah, boleh lah. Okey lah. Yang tinggi tu, kita kan kira-kira orang punya blok akademik tau. For our daily class. Jauh sikit lah, sebab kena jalan kaki, taklah sejauh college-college lain. Tapi bolehlah consider jauh jugalah. Terus petang-petang ada orang jogging tau. Student-student jogging. Itu je lah. Okay, so itu je untuk video kali ni. Bye.